BT. Halo, Dute. Dilah, dilah, dilah. Apa terjadi? Dede? Dede dengar tak? Dengar tak? Ah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dengar, Dengar, dengar. dengar. Ah. Tadi dia termute. Tadi saya mute kan? Okay, sorry. Terpaksa pakai telefon ni. Laptop saya dekat office. Ah, tak apa, tak apa. Okay, kan. Okay, Tak apa. sekarang statusnya settle. Presentation, presentation pula. Drawing. Settle. Nak bentang. Setakat ni alhamdulillah lah, okay. Okay. Hari siang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kita tengok dulu AutoCAD awak punya final design, lepas tu baru kita bincang macam mana preparation untuk minggu depan. Okey, boleh. Boleh, boleh. So Okey, boleh saya mula. okey. Assalamualaikum. Hari ini kumpulan Silakan, kami Yasmin. nak Assalamualaikum. Hari ini kumpulan kami nak bentang AutoCAD presentation untuk face mask bending machine. Dan untuk bahagian body, kita orang ada buat design body untuk design A dengan design B. Yang ni merupakan design A punya drawing dan disertakan dengan dimensions. Dan untuk design B, ni dimensions dia dan dia punya design. Kemudian mechanical system untuk device ni. Yang pertama kita gunakan spill and coil system. Ni merupakan AutoCAD drawing untuk spill and coil system. Ni diameter dia dan juga motor dan gear dia. Dan mechanical system kedua, suction cup. Ni drawing untuk suction cup dan dimensions dia. Yang kat sini intersection ni dia punya gear. Untuk payment system, sebab payment system iaitu cash validator dengan Arduino Uno tu produk yang ready made, yang ready beli. So kita orang hanya ambil size dia saja untuk kita orang tunjukkan kehadiran dia dekat dalam final design nanti. Dan seterusnya untuk control system. Yang ni merupakan pickup point untuk kita orang punya face mask lepas kita dah bayar. Dan ni pickup point dia berserta dimensions. Dan ni sensor yang kita akan sertakan dekat dalam device kita orang sebagai indikator produk kita berfungsi. Kemudian connectors. Yang connectors ni merupakan bolts untuk kita pasang device tu dekat dinding dan menyambungkan komponen. Dan kemudian wall connector untuk kita tampal dekat dinding. Kemudian final design yang kita orang decide untuk gunakan untuk buat produk ni ni yang terdiri daripada kita orang guna mechanical system double coil system. Yang ni sensor bolts dan menggunakan design A Arduino Uno dengan cash validator dengan wall connector. Ni as product view untuk final design yang kita orang pilih. Specification dia solution 2 berdasarkan dekat HOQ dengan PO diagram yang kita orang pernah buat dulu tu. Kita orang memilih solution 2 which is takaran ni dan dimensions untuk device ni 100 cm, darab 50 cm, darab 100 cm. So teacher. Okay, yang tadi tu kan, kenapa masa mula-mula tu Ernie tunjuk body tu ada dua jenis tu? Bukan ke drawing ni kita perlu lukis kita punya final design konsep yang kita buat pemilihan daripada scoring dengan screening tu kan? Kan you dah Ya. pilih solution dua, so inilah dia punya final design kan? Ya. Habis tu kenapa tunjuk yang rumah tadi tu?
Kenapa buang Yang tu masa lukis benda tu? Sebab yang tu you tak payah draw lah. nampaknya kita orang ada tersilap sikit sebab draw dua kali. Tapi Sorry, sebab saya yang draw bahagian body tu kata. okay, kena Sebab saya ingat nak keluarkan draw yang tu. dua-dua. Lepas tu, dia boleh doktor cakap. Okay, baik. Nanti kami keluarkan. Sebabnya dia tak berkaitan. Nanti orang akan, yelah, you dah buang masa kat situ. You lukis body yang tu. Sedangkan dia tak, apa kata? Dia tak perlu pun kan? Ah, ya. Okay, Nanti cuba kita pergi dia tutup dekat. lukis sistem pun kena buang juga kan? Sebab kita orang lukis dua-dua. Ah, tak perlu. Tak payah. Okay, pergi balik yang depan. Okay, Tak apa start lah, kita boleh daripada buang. yang awal tadi. Okay, untuk body. Okay, untuk final design, sepatutnya mula-mula you, of course lah, you akan letak final design, final concept design yang you choose during scoring tu kan? Ya. Patutnya you tunjuk dulu sketch yang solution 2 tu. Sketch solution 2 yang kita orang tunjuk kan dekat you ada meeting sketch kan? tadi. SM, you ada sketch kan? Kombinasi ni, lepas tu you buat hand drawing ni rupa dia kan? Ada-ada. Okay, lepas tu baru you start drawing untuk yang apa? Yang you pakai AutoCAD ni. So you tunjuklah yang yang tadi tu. You tunjuk yang full assembly. Full assembly, okay. Maksudnya yang gambar yang last kali tu you letak depan. Okay, lepas tu baru you kata you pun pergilah drawing part by part. You pergi kepada satu bahagian. First you pergi body. Kan? Boleh, boleh. Okay, yang dekat body kena tengok dekat title block kat bawah ni mesti scale dia dalam unit apa. Oh, Ni you okay. punya drawing ni dalam unit apa ni? Semua sentimeter. CM, CM. CM, bukan ke dalam drawing you kena pakai MM. Oh, yeah. Allahuakbar. Sebelum ni you pakai, you buat drawing you pakai apa? Sentimeter. Yang you belajar dalam Selalu dia AutoCAD tu sentimeter. Ah, dia suruh kita orang edit kat situ. Saya lepas. Siapa ajar you drawing? Aduh lama doktor tu sekejap eh. Sekejap eh doktor, saya pergi tengok jadual saya lepas. Biasanya kita lukis kat sini dalam MM. So dekat title block tu you tak tulis yang unit dia berapa. Check, kena check title block dia punya title block format. Format title block. Encik Ali. Pasal yang ini yang pasal yang kat ini yang scale ini kita guna nisbah eh, tak tahu pula. Sebab ya, sebelum ni tak ada pula betul. dia Memang minta. scale tu guna nisbah tapi awak bayangkan Elfan, you hantar drawing ni pada saya yang mana you tak brief apa-apa. You kata doktor ini drawing saya, minta endorsekan, minta luluskan, minta signkan. You pun hantar atas meja saya, saya pun buka lah drawing ni. Tengok title block, okay saya tahu dia 70 panjang dia. Tapi 70 apa? Satu soalan yang saya akan tanyalah sebabnya you tak ada tulis dalam drawing ni dekat even dalam title block tak ada dimensionkan unit. Okay. So kalau you kalau dia standard by right what I understand biasanya kita pakai dalam unit mm. Tapi you kata tadi you pakai dalam unit centimeter. Itu dah jadi konflik yang satu. Yang scale ni memang kita faham pun sebab you draw scale dia satu nisbah dua maksudnya you kecilkan scale lah kan. You tak pakai ratio satu-satu. Maksudnya ratio satu-satu tu kalau takkanlah you tulis kalau panjang asal dia contoh 70 cm. Takkan you nak draw dalam ni 70 cm. Mungkin you buat you buat nisbah satu nisbah 10. Maknanya you draw kat situ 7 je kan? Betul tak? Betul. Ha.
So adakah anda faham maksud skill dalam ni? Faham? Doktor, Faham, so faham. kita orang kena tukar kepada milimeter ataupun letakkan dimension tepi Okay, check. dimension satu unit. First thing dulu, check dulu. Format title block. Format title block. Kalau dalam title block tu dimensionkan dia unit, so you tak perlu lagi ubah you punya dimension dekat dalam ni. Oh. Yang ni memang kena tanya orang design lah sebab saya dulu saya ajar AutoCAD juga tapi saya lupa lah. Tapi tak silap saya dulu saya ajar memang drawing you dalam unit mm. You better check dengan kawan-kawan you ataupun you check lah apa ni. Untuk tadi Format untuk apa ni. Title block ni kan apa semua kan. Boleh boleh. Okay and then. Doktor ni title block ni pun kami dapat daripada saya lepas. Kami just copy je. Daripada mana? Daripada Encik Azni. Daripada saya lepas. Encik Azni. Tajuk apa? Design ya? Engineering graphic. Engineering graphic. Kalau saya jadi awak lah. Awak kan biasanya kalau drawing ni selalunya saya tanya Dr. Julfiza atau Nizamuddin sebab dia orang memang orang design. Okey, nanti kita akan tanya Dr. Julfiza ke. Awak kenal Dr. Julfiza? Dia ada ajar awak? Ada. Ada, ada, ada. Ada. Orang engineering design. Mesej lah dia sekejap tanya dia. Doktor nak tanya. You cerita kefahaman you dengan kebenaran. You cerita dulu apa yang you buat ni pastu dari segi kefahaman betul ke tak? Just nak double check je. Boleh boleh. Okay and then apa ni? Okay lepas tu baru kita ini part by part so ni dah pergi body seterusnya. Okay. Spring and coil system ni dia akan tanya nanti kan macam saya cakap sebelum ni jika komponen atau bahagian daripada you punya produk itu you nak beli ready made ataupun you nak custom made. Custom made ni maksud saya you buat sendirilah. Bila you nak buat sendiri of course you kena ada drawing. Maksud saya buat sendiri tu sama ada you buat drawing, you pergi lab buat ataupun you buat drawing lepas tu you pergi hantar kilang, you suruh dia buat. Okay. Satu lagi adalah you beli siap dah. You pergi kedai, you cari spring yang spek-spek dia macam ni. Lepas tu you terus guna je. Letak dia, you buat assembly je. So kalau ikut kefahaman saya yang you buat spring and core system sebab you draw, maknanya you nak buat spring ni. Betul kan? Sebab saya ada try research untuk yang spring coil ni kebanyakan dia akan jumpa size standard. Kerana memang dia punya dimension dia memang besar. Tak pernah jumpa lagi lah yang jenis yang kecil punya kan. Okay. Kita orang cadang. Jadi soalan dia Irfan, apakah method atau kaedah ataupun manufacturing process yang macam mana you nak coilkan spring ni? What type of machining you are going to use untuk you coilkan you punya rod ni lah. Of course you akan beli satu besi yang panjang lepas tu you gulung-gulung-gulungan dia kan. Itu soalan yang akan panel tanya lah. So sebelum panel tanya minggu depan saya tanya awak dulu. So it's better for you to decide either you beli ready made. Dan kalau you kata macam you cakap tadi, dekat kedai banyak jual standard yang size dia tak menepati apa yang you nak. So another thing yang you kena fikir, apakah proses atau machining proses yang you kena lalui untuk you dapatkan spring berbentuk macam ni. Okay, fikir-fikirkan eh.
Okey doktor, boleh. Okey, next. Seterusnya. Seterusnya. Okey. Ini kita akan keluarkan sebab kita tak guna. So yang suction cup ni, suction cup ni kenapa tak guna? Sebab kalau ikut final design kita orang, ikut yang kita orang pilih hari spring, tu kan? Kita orang akan pilih spring. So nanti kita orang akan ini tak perlulah. Aduh, buang masa je melukis-lukis benda ni. Sorry doktor. Yeah, okay. So payment system ni saya faham tadi sebab Annie dah explain, because you punya cash validator dengan you punya control system dia punya tu semua you beli ready made kan, betul tak? Ah, yeah, betul. But then you still need a proper box to place dia punya apa yang kata? Kedudukan. Untuk you letakkan benda tu lah. So you ada drawing benda ni semua. And then? Yeah. Kemudian control system ni pick up point kita orang. Kita orang memang guna yang ni. So ini pick up point ni kita kata slot dia kan? Tempat yang you ambil. Tempat kita ambil barang yang kita dah purchase. Okay. Okay. Next sensor ni. Sensor ni pun sebenarnya you beli dia di Mac. Kenapalah you pergi lukis? Adakah you lukis benda ni? Hazura sila jawab. You letak, tapi you letak gambar produk tu lah. Kalau ada drawing produk tu pun you letak. Okay, sebab tu saya tanya ni, adakah awak lukis benda ni? Okay, kalau you tak lukis, you letak dalam ni tapi you tak bolehlah letak nama you. So maksudnya ni letaklah daripada company mana kan? Dia punya, daripada dia punya ni lah. Okay, and then next ada lagi tak? Next connector. Kita okay. Orang for this connector, another issue. You pakai AutoCAD kan? Drawing benda ni kan? Yes. Okay, bolt ni dia bukan standard ke? Dia ada size standard. And yeah. Orang lepas tu you lukis benda ni? Kalau solid work, dia ada library. Kita terus ambil je daripada library. AutoCAD saya tak tahu. Cuba check. Kalau tak ada dalam library AutoCAD, okay, you can maintain. You boleh remain benda ni. Okay, faham. Okay, kalau ada dalam library, kalau ada dalam library, you call back je. Maksudnya you masuk, you tarik je lah daripada library, you letak je lah dalam title block ni. Okay, boleh. Then wall connector. Okay, wall connector ni tak payah nak buat ni. Benda ni ada ni kan, jual kan, betul tak? Tapi it's okay kalau you kata kita tak nak beli, kita nak buat sendiri pun tak ada masalah. Kalau yang ready made, kita orang pun tak sure size dia kena tak dengan kita orang punya final product nanti. So tak apalah, you maintain je lah kat sini. Okay. Okay, and then you punya final design tadi. Okay, bila kita kata ini exploded view kan? Ya. Yang assembly view yang dia punya bukan exploded punya, yang memang seketul, yang memang dia duduk kat dinding. Lepas tu dia digantung dekat wall connector tu. Oh, maksudnya kena buat macam gambar dia melekat dekat dinding macam tengah digunakan ke? Betul. Kalau dalam macam kita kena buat simulation tu doktor? Ada simulation tu lagi bagus lah untuk presentation minggu depan. Okay. Kalau you tengok dalam sebab group N ni ada buat simulation kan yang you temax hari tu. Kalau you boleh buat sampai tahap ni Ernie, tekan apa? Masukkan duit lepas tu keluar face mask tu, itu lagi baik. Okay, faham. Kita orang cuba bincang nanti. Tapi gambar yang dia memang tergantung dekat apa?
Dekat dinding. Dekat dinding tu semua tu, lepas tu adalah dia punya arrow kata, bagi tahu ni body ni apa tu apa tu lagi bagus lah. Oh, boleh boleh. Faham faham. Tapi dia benda tu dia tak duduk dalam title block ni. Dia macam satu figure je. Macam appendix. Cuma kan satu benda yang saya cuba untuk fikir macam macam mana nak buat, nak kita nak bagi tahu yang you punya produk ni, innovation ni adalah ada sedikit kelainan dan lain daripada vending machine yang ada tu. Macam kita nak cari X factor dekat you punya produk ni. Saya macam terfikir, saya macam terfikir nak pakai satu komponen dalam you punya produk ni, dia daripada recycle punya material. Recycle punya material, tapi saya tak pasti dekat komponen mana. Dekat coil tak boleh ke doktor? Kita guna plastik yang boleh recycle tu. Dekat body ke? Kalau koi tu memang tak boleh saya rasa. Apa Irfan? Kalau body tak boleh? Kita ambil besi buruk mana-mana ke? Lepas tu kita tulis balik. Okay. Kita buat balik. What I mean by recycle material ni, bukannya dia besi, contoh tong biskut ke tin biskut ke apa kita buat ni boleh lah. Tapi dia punya impact dia sikit. Katakanlah kita kata body ni, tapi kita nak pakai composite. Yang mana composite ni kita buat sendiri daripada apa ni? Serat apa, sabut kelapa ke apa ke, ha macam tu. Faham tak? Oh, faham, faham. Maksudnya body ni you akan buat mold, you akan buat acuan, sebab body yang awak buat ni sangat senang. Sangat senang sebab dia petak je kan? Betul tak? So you boleh buat acuan dia macam papan je lah. Betul tak? Betul, betul. Lepas tu you layerkan apa ni, kita buat composite tu maksudnya akan ada polymer, you layerkan polymer, lepas tu you susun-susun sabut kelapa ke, serat tebu ke, kulit durian ke. Ikut layer kan doktor? Itu dia panggil composite. Kita layerkan dia, lepas tu kita keringkan dia, keras lah jadi macam macam ni meja chipboard awak tu. Oh. Macam beli so, kain. So dia punya X factor awak ni, kita kata dia macam vending machine, tapi machine you tu tak dibuat daripada metal, tapi dia buat daripada bahan sisa buangan. Yang mana you proses balik, you jadikan dia composite. Ataupun you tak nak buat body ni macam besar sangat kan, you ambil yang bahagian yang kecil tu. Control system pun? Pick up pun? Yang apa, yang tempat untuk letak cash validator yang tu ke, ataupun slot yang kat bawah tu ke. Faham, ataupun faham. You kata yang apa, yang color purple ni, purple ke apa, pink ni, yang you tengok Arduino Uno dengan cash validator tu kan? Itu dia duduk dalam box eh? Actually Tadi you kata you buat box ni kan? Box ni berapa besar dia? Dimensions dia sekejap. You buka dimension dia. Ataupun yang ni you printkan pakai 3D printer je sebab dia kecil kan? Saiz kotak tu dia punya lebar 5.3 cm, panjang dia 6.9 cm.
Dia punya tinggi 6.9. 2 cm. Eh, jap. Tinggi dia berapa? Tinggi dia 2 cm. Yang atas tu je. Arduino yang kecil. Tak, masa doktor yang include dengan cash Yang box validator dia tadi. ni. Oh, yang Yang box box cash yang besar validator. ni yang letakkan semua benda ni cash validator dengan Arduino tu duduk kat dalam box ni kan? Kecuali Ke kotak Arduino. apa ni you buat ni? Macam kotak tisu ni. Yang kotak ni dalam tu ada cache validator. Ya, Arduino Uno ni dia asing. Sebab nanti nak buat Maksudnya wiring kan. Arduino Uno tu duduk kat atas dah kan? Ya. Yang So kotak. maksudnya bekas yang box cache validator ni dia dia macam mana? Bila you beli tu dia memang kena ada box ke? Tak. Bila kita beli dia akan cash validator biasa. Kita orang letak box tu sebab nak bagi dia nampak lebih kemas dengan protected lah. Dan dia tak bersepah, takut. Dan So dia sekali. so maksudnya dia punya bekas tu tu you boleh print pakai 3D printer ke apa ke? Oh, okey. So tapi dia punya dimension ni kan 13.4 ni dia punya ketinggian tak? Panjang dia 30 kan? Yang 13 30 point tu tinggi lah ke? Sebab 13 kita letak dia, dia dalam betul keadaan berdiri. Tinggi. Okey, Kita letak dalam keadaan berdiri. Tapi saya Yang sebab saya nak membayangkan dia nak print kat atas 3D printer tu. Kita tapi boleh yang dia print dia. Sorry kacau. Yang 13.4 tu saiz sebenar cache validator. Yang kotak punya saiz sebenar tu dia 14. 14. Ya. Yang Okey. 13.4 tu cash So validator maksudnya sebenar. 14 kali dengan berapa pan tinggi dia? Yang Ifah kata tinggi dia 30 eh? Ya, 30. Lebar dia? 30 bawah tu. Lebar dia 14. Lebar dia 14. Tinggi? 30. Sekejap, dia kan 30. Dia kan ada tiga sebab you buat dia dalam bentuk box lah. Maksudnya dia ada panjang, tinggi kali lebar. Panjang dia 14. Panjang. Tinggi dia 30. Lebar pun 14. Oh, lebar pun 14. Okey. Sekejap. Nak confirmkan yang 3D printer sekejap. Wah, kita tak boleh nak. Sebabnya limitation untuk 3D printer tu 20 cm je. You So. boleh print 20 kali 20. So kalau nak buat juga boleh dekat Arduino Uno je kot. Tapi dia macam tak ada impact sangat lah sebab Arduino Uno tu kecil. Tapi itulah saya rasa kita pakai je yang body tadi tu Ifan. Cuba boleh tak kita pakai body tu kita buat daripada bahan kita semula. Bukan bahan kita semula. Bahan buangan. Apa kita kata? Kalau macam sabut kelapa tu semua tu kita panggil apa? Serai isi ladang tak kompos kompos material kan. Ataupun kan kita buat sebahagian pun tak apa. Tu nampak tak you punya body tu penutup depan je tu. Dekat depan ni. Yang sekeping tu. Yang you tunjuk tu.
Boleh juga. Oh, boleh. Tapi yang ni dah masuk nanti ke PSM, eh PSM pula FIP 2 tau. Cuma saya bagi idea je sekarang ni. Tapi doktor kata dia boleh buat 20 kali 20 kan? Masalahnya yang Inilah. yang tadi tu 14 kali 14 kali 30. Saya pun tak rasa dia boleh buat 30 ketinggian tu. Okey. Kau yang tak faham. Faham. Apa yang tak faham? Tak ada apa. Okeylah, tak apa. Ingat yang pintu depan ni tak 3D printer juga. Masaknya 3D print pintu depan ni lagi besar. Betul kan? Haa, lagi besar. Haa, lagi besar. Itu lah tu. Saya tak rasa dekat FKM tu ada 3D besar, 3D printer yang besar. FKM pun tak ada ke, doktor? Tak boleh pinjam. Sekejap, saya tengah fikir. Tak ada. Sebab 3D printer dia orang yang tu macam... Susah sikit lah kalau cross faculty ni. Kita macam masa kita habis hanya nak menunggu kelulusan, nak pinjam alat dia. Faham tak? Oh, faham. Kita kan nanti dah sem depan tu kita terus masuk je minggu pertama, minggu kedua tu. Kalau boleh kita nak masuk lab terus buat je kan? Betul. Tak apalah. Tapi yang ni you dah all, you dah finish dah FYP 1 ni. So sekarang saya nak you all preparekan slide presentation untuk minggu depan. Lepas tu kita buat mock presentation lah dulu. Boleh. So kriteria yang you kena highlightkan dalam slide presentation tu mesti of course akan ada problem statement. Lepas tu ada objektif. Lepas tu you ada benchmarking. You ada conceptual design. Dia punya method dia apa semua kan. Lepas tu ada final design. And then macam saya cakap tadi dekat end ni, kalau ada simulation, then you letakkan simulation dekat ujung. Okay, setiap orang memang kena present sebab markah dia memang secara berkumpulan. Tapi seminar tu sendiri dia akan evaluate 3 kriteria. Dia akan tengok satu dari segi presentation skill. Yang kedua, elemen yang kedua adalah berkenaan dengan conceptual design. Ada tak you buat generate the idea, berapa banyak you ada concept idea. Lepas tu macam ni you buat pemilihan, you buat screening dan scoring. You pakai proof method, house of quality. And then yang ketiganya final design you, part by part you macam mana you drawing, dimension you, you pakai ISO unit ke tak. Sebab tu saya kata you pakai kalau drawing ISO unit dia, tak silap saya, you check. Dia punya ISO unit dia adalah milimeter, bukannya sentimeter. So sebab tu lah amat penting bila you tunjuk tadi drawing tu, tak ada drawing unit dalam title block. Apa yang saya faham based on ISO standard, all the unit is in millimeter. So benda-benda tu dia akan tengok dari segi drawing you macam mana, and then wall connector. You kena tahu what is the estimate berat you punya vending machine. And then wall connector you ni ada dua. Adakah wall connector tu mampu untuk menahan berat wall
menahan berat body ataupun produk ni lah vending machine. Oh, lepas so yang tu, okay. Lepas tu you ada empat bowl tu kan, macam you nak, you nak, you nak lekatkan yang penutup depan tu dengan body yang belakang tu kan. So berapa ketebalan you punya apa ni, penutup tu. Lepas tu berapa panjang skru yang you guna. And then body dekat belakang tu kan yang dalam macam bentuk kotak tu, macam mana you nak jadikan dia bentuk kotak. So you need to think apa prosesnya. Mungkin dia akan tanya macam mana you nak bentukkan kotak tu. You you skrukan dia ke? Atau you memang guna, you bendkan dia lepas tu you welding. Ha, you kena tahu benda tu semua. Sebab benda ni yang panel akan tanya nanti. And then satu lagi, mekanikal, mekanik, you kena highlight kan mekanisme dia. Macam mana bila kita masukkan duit, macam mana how the vending machine operated. Macam mana coin tu berpusing dan dia keluarkan face mask. So itu je yang berkisar dengan FYP 1. Kalau you present yang tu tepat semuanya, orang faham semua, saya rasa tak ada, tak ada masalah pun. Doktor, yang estimate berat. Okay, untuk slide, slide presentation kita compile daripada slide mula-mula tu ke macam mana? Ya, yeah, betul. You tapi you bukan compile semua tau Ifan. Based on apa yang saya cakap tadi, you ambil beberapa ambil slide daripada lah. First meeting, beberapa slide daripada second meeting, then you combine jadi. So saya saya target dia ada dalam 20 ke 25 slide saja. Sebab you ada masa 20 minit kan untuk present. So ada 4 orang, maksudnya setiap orang akan present dalam 5 minit. So kalau satu slide 1 minit, 5 slide dah 5 minit kat situ. 5 kali 4 dalam 20 slide je lah. 20 ke 25. Doktor. Doktor ada soalan. Ha. Kan doktor kata estimate berat untuk wall connector tu boleh tahan kan? Kena tunjuk calculation ke? Kalau ada lagi bagus. Okay. Thank you doktor. Itu buat ni apa ni? You dah belajar kan dalam Statik kan doktor? Statik kan? Ya. Yeah. Statik. Okay. Boleh. Doktor, untuk presentation nanti, macam mana dia punya, orang kata apa, dia punya tentative, sebab dalam jadual yang doktor bagi, dia just ada room-room and then tak ada masa. Then, face to face kan 2:30, kan presentation tu start 2:30, betul tak? Setiap room tu ada 2 kumpulan je. So kumpulan yang pertama present dulu. Setiap orang akan, setiap orang pula. Setiap kumpulan dia beri masa 20 minit untuk presentation. Sebenarnya room tu macam mana? Room tu macam you masuk Webex. Macam ni. You masuk Webex macam dalam kelas tu kan? Macam you masuk kelas. Dalam kelas biasa, you all masuk je dalam Webex link tu. Nanti dekat atas, dekat bahagian atas kan ada file, participant, apa semua dekat atas tu kan? Dia akan ada bahagian room. Dia akan ada breakout room. Dia akan ada breakout room, lepas tu you klik je kat situ akan ada listed 11 room. Lepas tu you klik je room mana, you enter, you terus dibawa ke room tu. Kalau you, contoh you duduk dalam, bila you masuk kat dalam tu, maknanya you dah left lah yang tadi, yang main room yang awal-awal tu. You dah masuk kat dalam room tu, lepas tu you nak keluar kan, you tekan lift. Betul tak? You keluar daripada room tu, you bukan keluar terus, dia keluar dia akan jadi, dia masuk balik kat main, dekat main room utama tadi. Dia macam kita pergi conference dekat hotel, mula majlis perasmian tu dekat Dewan Besar.
Lepas tu seminar dia dekat bilik-bilik kecil. Pasal awak kata, oh nama awak dekat bilik satu. You pun pergilah dekat bilik satu. Betul tak? Cumanya ni dia secara virtual. Tapi nanti masa masa Kiranya hari pukul 2 Rabu tu tu sekali nanti. jalan terus lah semua guru. Ya, betul. So dia memang parallel session. Faham. Maksudnya bila semua orang dah masuk room masing-masing, dia present lah depan panel dia. So of dia, you tengok lah dalam tu panel tu kata okay group mana yang ada dulu, dia present lah sebab ada dua group je kan. Okay, you present 20 minit, Q&A 10 minit. Okay, dapat habis present, habis lah. You balik lah. Faham, faham, faham. Tapi nanti yang hari Rabu tu, masa 2:30 tu saya akan bagi briefing lah sekejap sebelum you pergi ke breakout room tu. Saya akan tunjuk slide macam mana you nak pergi ke room-room tu semua. Oh. Boleh, boleh. Doktor, yang pasal report, doktor 14 hari bulan ni kita orang kena hantar yang full semua dah siap ke? Ya, betul. Yang full lah doktor. Betul, ya. Sebabnya lepas you submit je dalam you learn, saya akan semak submission, lepas tu baru saya akan bagi kepada supervisor masing-masing. So yang draft kita orang tu doktor ada komen. So yang draft awak bagi tu saya akan komen dan saya pulangkan balik. Masalahnya sekarang ni saya tak boleh komen ni awak sebab student PSM dia punya deadline dia hari Ahad ni. So saya kena utamakan student project student PSM dulu. Oh, boleh sebab boleh. Dia orang punya deadline hari Ahad ni. Dia orang punya deadline hari Ahad ni. So saya dah pulangkan balik. Saya dah baca thesis dia orang. So saya dah pulangkan tadi. So sekarang baru saya nak start baca you punya report. Ada 4 report kan. So ikut giliran lah. Siapa hantar dulu dia dapat dululah. Oh, okay. So kita orang proceed je lah kan. Okay, ikut boleh, yang boleh. Doktor betulkan nanti. So nanti lepas saya minta you betulkan, you baiki. Lepas tu you dah baiki, you hantar je lah dalam you learn. Doktor yang tapi doktor, kita orang untuk hantar report kan ada bahagian fabrication apa semua tu. Tapi kita orang buat sampai drawing je lah kan kiranya sebab fabrication apa semua tak. Ya. Yang tu tak payahlah. Nama pun FYP 1. Jadi markah dia sampai final design je. Okay. Kerja conclusion apa semua tak payah lagi lah. Tak payah. Conclusion pun tak payah. Tak payah. Dia sampai chapter berapa eh? Pan. Chapter 2. 1, 2, 3. So sampai metodologi. Sampai metodologi. Okay. Mungkin selepas metodologi kot sebab you dah ada final design, maksudnya you dah ada result kan? Result. You ada result satu lah maknanya. Lepas tu doktor ada soalan yang entry dengan exit survey dekat bawah metodologi tu. Letak result survey kita orang buat yang Google Form tu kan doktor? Sekejap. Apa entry dengan exit survey? Itu dekat mana? Dalam chapter mana? Chapter 2, metodologi. Metodologi. Okay, entry survey tu yang benchmarking tu lah yang mula-mula you buat tu. Okay, exit survey you tak buat lagi sebab you tak fabricate lagi. Oh, so tu boleh biar kosong lah nanti. Kerana yang pakai Google Form tu letak under mana? Under yang you pakai Google Form tu, yang you buat awal-awal benchmarking tu, you kira entry survey lah. Tapi dalam you punya case, you tak panggil dia entry survey, you panggil market survey. So dia letak nama general je, entry dengan exit. Mungkin dalam case kita, entry survey kita adalah market survey, exit survey kita adalah testing. Kalau kita dah ada produk dah siap, buat apa kita nak survey? Kita test je lah. Betul tak?
Okay, kita suruh orang guna, lepas tu kita suruh dia komen. Itu je exit survey. Tapi contoh tahun depan PKP, you tak boleh balik asrama, you tak boleh balik kampus, you tak boleh masuk lab. You pun okay, buatlah simulation apa semua kan, you buat video apa semua. Lepas tu you pun hantarlah survey, dia orang tengok simulation tu, lepas tu dia jawablah survey. Ha, macam tu. So, doktor, so kan dekat under chapter 1, scope of the project, kita orang punya gun chart kena selaraskan empat-empat orang. Yelah. Projek yang sama kan? Macam mana pula Irfan kata final design siap minggu ke 10, awak cakap final design siap minggu ke 14. Nak double confirm. So ada benda yang generally is the same, tapi yang lain tu dia berbeza. Faham, gancat, faham. Gancat, apa lagi gancat, flowchart, HOQ. Pudagram, pudagram. Lepas tu dia punya final design tu semua sama. Doktor, untuk report kan, dia ada maksimum ni, maksimum page? Tak ada. Minimum tak dia ada, kan? Minimum dia berapa? 30? Tak silap saya. Sebab PSM 30, dah 50. 30 including front page? Kan? Okay, baik. Awak punya yang sekarang ni, report yang awak hantar sampai chapter 3 tu berapa je? Kita orang hantar draft. Kita orang hantar draft je. Kalau yang draft je. Nak kan kosong sure tak buat. Isi apa-apa pun. Kalau ada isi sikit je. Itu pun bagi extra itu, dengan dedication. Itu bukan draft. Itu template. Kalau ada index dengan dah sedikit ayat dah tu, okey ke doktor? Nama dia, nama dia draft, tapi dia sebenarnya adalah full report. Dia cuma ni kena scam ni. Kita lah hantar index. Kami kena deghosting. Ayah. Nasib baik tak saya tak ada, buka lagi, buang masa saya je nanti kalau saya komen. Tak ada leh, doktor kata suruh hantar draft. Kita macam iya, tapi draft tu bukan template. Draft tu adalah report sebenar, tetapi ada mungkin ayat yang tak betul, statement yang tak betul. Allahuakbar. Baru tahu kami selama ni. Kami ingat buat draft manufacturing. Saya buat draft manufacturing kan macam tu. Saya hantar je kosong. Okay, nama nama dia draft, tapi dia adalah report revisi ataupun kita panggil version 1. Sebab you hantar report you kan, you penulisan ni dia tak ada kita tulis report sekali, okay that's it, this is the complete perfect. Tak ada, you buat draft ni, lepas tu you hantar saya, okay ni tak perfect, ini tambah sikit sini, ini kena tukar duduk sini, alih ke sini, lepas tu masukkan info ni. Lepas tu you pun buat ikut komen saya. Itu dah jadi versi kedua, betul tak? Betul. Masih lagi draft. Masih lagi draft. Lepas tu you hantar lagi. Lepas tu you hantar kat saya. Lepas tu saya kata, okay, that's it ni. Settle. Betulkan format, hantar yang ni. That is your final. Gitu. Saya hantar index. You jangan pergi nanti you kerja. Nanti you kerja, bos you kata, Ahmad, draftkan saya satu report. You pun bagilah index tu. Memang kena penampor ni. Silap hari bulan, esok you are fired. Okay, okay. So, kalau macam tu, kena saya buka lagi lah kita orang punya draft. Kita orang dah baru lah nanti. Ya, betul tu, doktor. Okay, tolong bagi tahu, tolong viralkan kena marah, kat semua orang.
Ah, baik, baik. Baik. Nanti doktor satu Betul lagi kan soalan. misunderstanding ni? Satu lagi soalan Betul doktor. tu. Yang introduction semua tu minimum dia paling dia minimum ayat doktor kan. Satu contoh under introduction. Kalau kita buat dalam 200, 100 lebih macam tu je ayat okay. tu. Yang penting content ke ayat? Okay, untuk introduction saya cakap kan. Biasanya limitation untuk wording hanya berlaku pada abstract. Okay. Abstract hanya 150 ke 200 patah perkataan saja. Okay. Bila pergi ke introduction, contoh chapter introduction 1.1 background of study. Contoh eh. Background of study tu biasanya satu page ke satu page setengah saja. Dan ayat yang kita kata bagus, macam mana yang kita kata ayat yang bagus lah, saya tak tahu nak pilih perkataan yang sesuai. Ayat yang bagus tu dia bukan ayat yang melerik. Dia ayat dia mesti satu satu baris dua baris je, dia full stop. Dia tak ada end with banyak sangat. Faham. Ada student tu, dia tulis ayat dia, 5 baris baru dia ada titik. So kita engineer, kita tak cakap melerik, kita cakap direct. Dan ayat kita tak bunga-bunga lah. Kita kata figure 1 menunjukkan apa? Ni, graf apa? Kita kata contoh awak punya HLQ kan, Raja Satu menunjukkan House of Quality bagi produk ni ha. Titik. Lepas tu baru sambung. Ini adalah apa-apa-apa. Kalau biasa student dia kata Raja Satu menunjukkan House of Quality di mana ia mana dinilai, tak ada. You bagi straight forward je. Raja Satu menunjukkan House Quality untuk produk vending machine. Nah, di dalam House Quality ini kami menilai dia berdasarkan pada 5 kriteria. Titik. Jangan 5 kriteria iaitu tak payah, berhenti dulu kat situ. Antara kriterianya adalah seperti satu ni, dua ni, tiga ni, empat ni, lima ni dan ni. Lepas tu, kriteria contoh you kata kriteria pertama dia apa? Lepas tu baru you explain kriteria pertama dia apa, berkisar tentang apa. Lepas tu kriteria kedua bertentang apa, ni lah. Lepas tu baru you kata dan setiap kriteria itu apa kita letak yang apa yang dia punya apa relationship ke apa yang you kata strong, weak, apa benda tu. Aku tak ada markah-markah dia kan. Nah, you cerita kat dalam tu. You cerita balik. Itulah cita. Kenapa report you boleh jadi lebih daripada 30. Bukannya report tu, you letak House of Quality kata, Raja Satu menunjukkan House of Quality untuk produk vending machine. Habis itu. Raja Dua menunjukkan ni bersama tadi. Memang lah, kalau you tulis macam tu, 5 muka surat dah habis dah report you. Dia punya House of Quality tu kan, bila you, dia bezanya masih you bentang. Ingat tak minggu lepas ke siapa, bukan guru awak, saya rasa you tunjuk House of Quality tu kan. Lepas tu kan dia ada value. Kalau presentation, you tak payah baca satu persatu sebab bila presentation, panel tu boleh tengok dalam you punya slide tu. Oh, also quality dia, oh last kali yang paling dipilih adalah yang ni sebab markah dia paling tinggi. You tak payah baca dekat dia. Ada house quality, ada 5 kriteria, ni. Dan kombinasi pertama markah dia ada 60. Kombinasi kedua markah dia 70. You tak payah baca. Kalau presentation, kita tak payah baca. Kita pergi sentuh je yang paling maksimum, yang paling you boleh beritahu yang paling tinggi markah dia, yang paling rendah. Itu saja. Tapi kalau dalam report, you kena explain satu persatu.
Oh. Itu beza dia report dengan presentation. Presentation, cut it short, be direct. Yang highlight yang important saja. Tapi dalam report, kita kena laporkan secara detail. House of Quality ni ada 7 kriteria. Solution pertama, maka dia ada 62. Macam mana dia dapat 62? Ini tambah ini, tambah itu, tambah ini, dapat 62. Lepas tu yang lain, solution kedua, maka dia gini-gini, ha, berapa dia punya ni, dapat ni, dapat ni. Ha. You kena explain. Lepas you explain tu dalam report tu, baru pergi ke chapter kesimpulan tu kan. You pergi balik ke setiap subtopik tu. Kerana dalam konsep skori, maksudnya dalam kesimpulan nanti, FYP 2, you akan bagi tahu apa di dalam projek ini kan, FISMA vending machine telah berjaya dibangun, direka bentuk dan dibangunkan. Okay, sebab dia punya objektif dia nak design, yang kedua nak develop. Okay, kalau you dah develop, siap semua dah testing, okay, you boleh, kesimpulan dia you boleh bagi tahu you dah berjaya reka bentuk dan reka bentuk berdasarkan apa? Berdasarkan konsep yang you pilih, konsep number 2. Dengan markah dia berapa? Yang tadi tu yang explain dekat chapter berapa tadi, markah dia berapa? 62. Berbanding dengan konsep-konsep yang lain yang mana markah dia lebih rendah, iaitu ni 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 ni. Itu yang kesimpulan dia. You boleh tulis kesimpulan satu page tu. Ha, lepas tu baru you pergi ke apa, exit survey ke, you nak masuk kat dalam tu. Itulah macam tadi you cerita kejayaan you sebab you you dah successful design. Lepas tu you bagi tahulah final design konsep tu telah berjaya dibangunkan kan, dengan menggunakan apa, apa alat, dengan menggunakan beberapa kaedah ataupun method manufacturing process apa semua. You ceritalah dengan you nak apa, connectkan dia menggunakan welding ke apa, you nak cantumkan you ni ni apa. Sebab nanti kan you, bila you dekat lab nanti you akan ambil gambar setiap kali macam you buat cutting proses, you ambil gambar. Lepas tu nanti you ceritalah kat cutting proses tu apa step dia, machine apa you pakai, apa yang berlaku kat situ, ada masalah ke tak. Macam kalau you tengok daripada drawing ni kan, apa bahagian yang paling kritikal yang you nak buat nanti. Mungkin Irfan kata dekat body dia ada sedikit apa kita kata challenge bila you nak bend kan, betul tak? Sebab dia punya body ni kan dalam bentuk kotak kan. Challenge dia macam mana you nak bend kan dia tu, dan bending tu straight, dan kemudian macam mana pula you tak nak bagi dia tajam dan membahaya. Lepas you dah bend ataupun you kata you tak nak bending, sebabnya bending tu macam banyak proses dia leceh, you kata you nak weld je. You potong-potong-potong ikut saiz tu, lepas tu you cantumkan dia secara welding. Okay, cabaran dia bila welding, kita nak tahu kekuatan lah. Tu kan apa yang kita perlu elakkan apa semua. So itu kita kena pasti, sebabnya biasanya waktu kita drawing ni kita dah tahu dapat mana yang paling susah nanti. Ini design ni paling paling complicated ni, rasa macam susah nanti masa kita nak buat ni, fabricate nanti. Contohlah, tapi kalau saya tengok daripada ni, sebab tu saya tanya tadi yang dalam bahagian awak punya komponen ni, semuanya senang kecuali spring tu. Sebab tu saya tanya balik. You decide to buy apa ready made punya spring coil ataupun you nak custom made? Bila you nak custom made, banyak sangat challenge untuk you, banyak sangat cabaran yang you akan hadapi. Satunya macam mana you nak coilkan rod besi
Sebab kan mesti asal dia raw material you dalam apa besi kan, besi yang panjang macam tu. Solid rod ke. Lepas tu macam mana you nak coilkan dia? Lepas tu bila kita nak coil tu macam mana kita nak pastikan dimension of the coil tu sama, dia punya diameter dia sama je daripada awal sampai habis kita coil tu. Ataupun ada machine untuk buat coiling tu. Apa winding machine ke apa, saya tak tahu lah. You kena Google lah. Sebab tu saya tanya tadi tu. Maksudnya dekat lab tak ada sebenarnya winding machine ni. Hot coiling. Ah, coiling atau dia panggil winding lah. Kalau yang nak bend tu ada. Macam you ada plate ni kan. Lepas tu you nak bendkan dia. Kita ada bending machine. Cuba Google sikit lah macam mana nak bentukkan spring. How is, macam mana nak buat spring tu? Kena guna CNC machine dengan hot coiling. Macam dekat dalam subjek engineering design cakap. Then kena tengok lah pula dekat availability machine tu ada tak dekat lab. Okay. Okay, ada apa persoalan lagi? Doktor, nanti doktor nak mock presentation bila? Seawal yang mungkin lah. Nak present pun hari Rabu. Takkan hari Selasa. Okay, so sebabnya nanti kita tunjukkan slide tu. Nanti kan saya akan komen pula slide ni apa-apa yang nak ubah. Okay. Dan satu lagi kan. Dia macam bila seminar ni, of course lah you akan buka kamera untuk you present. Tapi still kan, dekat slide tu letaklah gambar siapa yang present atau siapa awak ni, ha, macam tu. Bergantung lah tengok kreativiti. Tak dekat front page pun okey je. Sebab nanti present pun orang ada lain. Yelah, maknanya masih yang depan, masih yang orang yang pertama present tu, masuk introduction tu, you kena betul-betul kenalkan you punya team members ni. Dan team members tu macam ada lah. Boleh letak, boleh. Okay, ada apa-apa soalan lagi? Tak ada dah. Sekarang ni tak ada dah. Kiranya kalau kami nak meeting hari Senin boleh? Ha? Meeting hari Senin. Hari Senin berapa bulan lah? Untuk mock presentation. Hari Senin ni. Sekejap. 10-10. Okay. Tengoklah Irfan saya punya kalender. Alright, boleh. Saya rasa hari Rabu je saya full. Malam ada doktor? Boleh malam. Tak boleh sebab minggu depan malam saya buat lab test. Awak dah buat lab test dynamic? Tak apa-apa. Baru separuh. Pas. Sudah. Dengan siapa awak punya? Doktor Syukri. Doktor Syukri. Dia buat online ke face to face? Online. Oh, okey lah. Saya belum keluarkan lagi jadual saya. Saya dengar mekanik mesin macam teruk je lab test dia. Hah? Mekanik mesin? Solid mekanik? Bukan. Hydraulik. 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 Oh, okay. Itu memang lah. Itu semua terciduk tu. Menangis tu, menangis. Saya sebab tu saya macam masa sebab tu lah saya macam terfikir nak buat face to face tu kan dekat lab. Allah. Ya Allah. Janganlah betul lab test. Janganlah macam tu. Terciduk kamu. Semua dynamic pun kita orang risau ni.
Termo pun buat pedofil. Tak pernah masuk lab lagi. Eh, awak tak pernah masuk lab, termodinamik awak semua online. Takut doktor marah doktor. Doktor marah doktor, marah dia orang. Siapa ajar Dr. Hafizal? Ada dua doktor. Fadli, Fadli. Doktor Fadli dengan doktor. Yang semua online tu dengan siapa? S4 je, tak salah saya S4 je yang tak sempat masuk. Eh, S3 pun sama eh. Tolong. S4 dengan S3. Tak sempat masuk lab termo. S1, S2 dah pernah rasa dah. That's why kot. Pasal S1, S2 lah. S1 je dapat. S2 tak pernah tak ajak. Ha, S1 je. Pasal S3 lab dengan S2. Oh, ya. Ha. Ha, macam tu lah. Betul cerita dia. S1 masuk lab pun sekali je kan? Haa. Haa. Lab tapi semua. Dynamic you all masuk lab kan semua? Ah masuk. So. Dynamic ah masuk. Dynamic dengan Adolik masuk. Tu dah ciduk Adolik tu. Soalan rosak doktor. Dah memanglah macam saya rasa mesti tu rosak ah. Ya doktor. Saya rasa saya pasal dah betul dah. Tapi kenapa tak bunyi? Ha. Saya berasa dia patah betul tapi tak tahu. Nanti nasib juga. Bisa keluar je. Bila agaknya. Itu lah. Tapi kalau boleh okay, Dr. Kautim dengan yang pasal termo tu pun sedap juga. Nice ke lah. Kalau dapat tak, lah tapi, kalau dapat. Tapi saya ingatkan termo you ada lab face to face. You tak ada. Semua tak lab ada. You online. Ha. Lepas tu nak buat face to face. Mau pula nak macam lah. Mana. Pensyarah yang ajar termo dia orang takut COVID semua agaknya. Macam lab test tak takut COVID pula. Takut dia. Masuk dua orang. Empat orang yang dalam tranti. Campur. Tu bearing-bearing. Ya, awak dah ambil subjek elektrik ke Sam ni? DENG 2223. Minggu depan. Saya depan. Saya depan. Saya lepas. Saya depan. Saya depan-depan. Next Sam. Next Sam. Peliknya. Kenapa tu? Microprocessor. Elektronik dan microprocessor. Haa. Okey okey. Tak apalah. Tu je ada soalan lagi. Ah, habis tu yang draft ni nak hantar bila? Ah, ya. Yang draft yang sebenar benar. Awak kena ingat you all ada empat orang. You all ada empat orang then you expect me to read all your report. Lepas tu you nak hantar hari Jumaat. Sepatutnya you dah bagi saya minggu lepas. Oh. Okay. Lagi bagi lambat. Lepas tu you nak, you expect saya bagi return balik dekat awak cepat. Okay, saya commit balik. So as soon as possible. Tapi jangan lebih daripada hari. Ya, tapi macam saya cakap tadi lah. Siapa yang hantar dulu, saya baca lah report dia dulu. Lepas tu, saya dah habis report dia. Saya ni, lepas tu baru saya baca report yang seterusnya. Faham, faham. Okay. Okay, doktor. Note. Okay. Saya rasa so, lain-lain tak ada apa dah kot. Ha? Apa? Yelah, saya rasa lain-lain tak ada apa dah kot. Haa. Minggu depan lah, doktor. Saya lupa nak cakap. Ha? Tak daripada semalam lah. Tak boleh ambil CGU 10 Max tu kan? Kat ni? Oh, ya ke? Tak tahu kan? You all dekat sana kan? Nanti saya bagi tahu dengan Cik Tinta. Ambil tak kuasa. Ambil kan eh? Ambil. Dapat satu je kan medal? Dekat mana tu? Satu medal CJ je banyak. CJ satu seorang. Dekat HP eh? Tak berarti kami bayar. Tak, medal tu biasanya, tak tahulah nanti saya tanya, medal tu biasanya kalau nak extra kena beli lah. Maksudnya you bayar nanti dia orang akan belikan. Tak apa. Belah empat lah medal tu. Begila belah tengah. Kita tak ada frame. Nanti saya tanyakan dengan urus sesi. Lepas tu saya beritahu lah awak pergi ambil. Boleh.
Ha, doktor, yang pasal masukkan dekat dalam SMP tu pun macam tak tahu macam mana. Tak tahu. Okay. Saya cek sendiri, pelajar tak boleh sentuh pun dekat part tu. Dia boleh tengok history je. Ah, okey. Okay. Eh, Rafiq, awak bagi tahu lah dengan pendapat tu. InsyaAllah. Tapi pasal apa yang saya tahu lah, yang boleh isi ni memang pensyarah je. Kira doktor lah. Yalah, maksudnya ni lah timbalan dekan pelajar lah, Dr. Nadlin. Tak tolong dia? Tak, awak tanya dulu macam mana boleh ke masukkan ada point tak. Mesti ada point. Nanti dia. Kejap lagi saya tanya tapi, dia. Tapi tak payah. Tanya dia selepas dapat persijil. You tanya pun persijil tak dapat lagi, tak ada maknanya. Oh, ya. Yeah. Oh, okey. Sebab dia nak bukti CJ tu nanti. You kena attach ke CJ. Okey, boleh. Baik. So, Ernie dengan Hazura dan yang lain kejar Kemal Rafiq. Baik. Tak apa, nanti saya boleh tambat dekat bilik. Nanti saya suruh Ipan angkut. Okey. Ada apa-apa lagi tak? Tak ada. Tak ada. Oh, tak ada. Okay. Okay, kalau macam tu kita tangguhkan meeting kita petang ni. So our last meeting will be on discuss on the apa slide presentation lah. Sebelum kita tamat semester ni. Dan jumpa boleh. Semester akan datang. Jumpa boleh. Doktor saya depan. InsyaAllah. Amin. Okay, terima kasih semua. Okay. Baik, sama doktor. Terima kasih doktor.